زكاها أنت وليها ومولاها. الحمد لله syukur pada Allah Azza wa Jalla kerana dengan rahmat dan juga limpah kurnia yang Allah Ta'ala berikan dapat kita bersama-sama pada malam ni dalam tempoh masa yang paling terbaik, iaitu 10 hari yang terawal daripada bulan Zulhijjah. Dan malam ni ialah malam yang ke-9 Zulhijjah, dan esok disunnahkan kepada kita untuk kita berpuasa kerana esok ialah hari Arafah, seperti mana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ianya termasuk daripada penghapus dosa selama 2 tahun. Setahun yang akan datang dan setahun yang lepas. Dan malam ni insya-Allah kita punya kuliah kita pada malam ni ialah membahaskan tentang perihal berkaitan dengan korban. Tapi bukanlah secara keseluruhan, kita bahaskan hanya fokus kepada kesilapan dan salah faham dalam ibadah korban. Yang mana perbincangan kita pada malam ni ialah diambil daripada risalah yang telah diterbitkan oleh Jabatan Mufti Negeri Perlis, iaitu risalah yang bertajuk Kesilapan dan Salah Faham dalam Ibadah Korban. Dalam risalah ni dia letakkan 7 perkara yang orang salah faham ataupun silap buat dalam korban, yang mana korban yang akan berlaku pada hari Selasa ni lah, 10 Zulhijjah, iaitu Hari Raya Aidul Adha. Jadi untuk tidak kita panjangkan lagi, kita terus kepada perkara pertama. Perkara pertama yang disebutkan di sini ialah menjadikan daging korban itu sebagai upah kepada si pembelih, si penyembelih. Okey. Berdasarkan poin ni, kita tengok apakah kupasan yang berkait dengan isu ni. Yang disebutkan sini, menjadikan daging sembelihan korban atau udhiyah sebagai upah kepada mereka yang terbabit menjalankan kerja-kerja korban, seperti tukang sembelih, tukang lapah dan lainnya, bererti menjual daging dengan membeli tenaga kerja. Ha, jadi ini mungkin sebahagian orang dia terbuat benda ni. Larangan memberikan daging atau bahagian lain daripada haiwan korban sebagai upah kerja kepada penyembelih adalah termaktub dalam hadis-hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan juga Muslim. Daripada Ali bin Abi Talib, hadisnya berbunyi, "Anna-nabiyya sallallahu alaihi wasallam amarahu an yaquma ala budnihi wa an yaqsima budnahu kullaha luhumaha wa juludaha wa jilalaha wa la yu'tiya fi jizaratiha syai'an." Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan juga Al-Imam Muslim, maksud dia sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan aku untuk menyembelih unta-untanya, iaitu sembelihan ketika mana haji. Baginda memerintahkan agar aku membahagikan kesemuanya sekali, termasuk dagingnya, kulitnya dan apa sahaja yang menutupi belakang unta-unta itu, seperti tempat duduk dan seumpamanya. Baginda juga memerintahkan agar aku tidak memberikan kepada jazzar, jazzar maksudnya ialah penyembelih dan pelapah, sedikit pun daripadanya. Okay. Jadi hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim daripada Ali bin Abi Talib ni cerita pada kita bahawasanya bila mana satu orang melakukan korban, contoh daripada Al-An'am, daripada binatang ternak iaitu unta, lembu dan juga kambing, kesemuanya itu ialah hak pemilik, pemilik asalnya ialah si yang berkorban itu. Dan bila mana dia nak korbankan daging tu, sebut saja daging korban ni, maka ianya mestilah diagihkan dan dibahagikan. Sebab korban ni tujuan ialah untuk beri kepada orang miskin. Berdasarkan ayat dalam surah Al-Hajj ayat 28, Allah Ta'ala sebut tentang kemanakah kumpulan sasar utama daging tu nak diberikan, iaitu kepada orang ramai dan juga kepada ba'isal faqir, dalam Quran sebut, iaitu orang-orang yang fakir. Okay.
Sebab tu ada pandangan sebahagian para ulama menyebutkan tentang pembahagian daging yang afdal. Kita boleh ambil bahagian daging yang kita korban. Cuma bahagian yang dibenarkan untuk kita ambil ialah sekadar 1/3 daripada keseluruhan daging korban tu. Contohlah satu bahagian 100 kilo tu daging yang orang kata apa yang besarlah, lembu yang besar. Okay. Kita bahagikan 3 bahagian, 1 bahagian tu kita boleh ambil. Kita boleh ambil. 2/3 lagi kita bagi pada orang. Okay. Cuma nak sebut pada kita bahawasanya berdasarkan apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga Ali bin Abi Talib ni, bila mana Nabi korban, Nabi hanya ambil daging korban bahagian Nabi yang dimasak, dijadikan lauk makanan. Nabi ambil yang dimasak tu saja, Nabi makan untuk hari itu saja. Selebihnya semua Nabi bagi pada orang. Selebihnya itu yang paling terbaik sekali lah. Maknanya kita ambil, kita simpan untuk kita makan. Maknanya kita ambil bahagian untuk kita makan. Tak salah untuk kita ambil untuk kita simpan di rumah, tapi jangan lebih daripada 1/3 daripada semua daging korban yang kita ada tu. Okay. Sebab ada orang dia macam selalu bertanya benda ni, boleh ataupun tidak kita simpan daging korban? Jawabnya bolehlah, daging korban yang kita korban tu, bahagian kita tu boleh simpan, tapi jangan lebih pada 1/3 daripada keseluruhan daging tu. Maknanya nak simpan dalam peti, tak nak makan lagi hari ni tak apa, tapi jangan lebih pada 1/3. Maknanya majoriti daging itu, kebanyakan daging itu mestilah dibahagikan dan tidak ada salah pun. Cuma yang afdalnya ambil untuk makan hari tu saja. Maknanya kalau dimasak, maknanya kuantiti yang diambil tu ialah yang paling sedikit. Okay. Dan yang di-highlightkan dalam hadis ni ialah tidak boleh diberikan kepada tukang lapah ataupun tukang sembelih daging korban kita tu. Tujuan dia ialah untuk upah kepada tukang sembelih dan tukang lapah. Kalau kita nak upah, kita kena bagi daging lain ataupun bagi benda lain, iaitu bagi duit. Okay. Di dalam riwayat Imam Muslim ditambah dengan ucapan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, nahnu nu'tihi min indina, kami memberikan kepada penyembelih dan pelapah itu upah daripada harta kami, bukan daripada bagian daging korban itu. Sebabnya daging korban tidak boleh dijual oleh pembuat korban sama ada dengan cara tukaran wang atau tukaran tenaga kerja. Sama sekali kita tak boleh jual benda tu. Apa sahaja transaksi yang membawa erti menjual binatang yang telah dikorbankan untuk mendapatkan wang atau tenaga kerja atau selainnya adalah dilarang. Maknanya apa-apa saja, kita bagi daging, kita nak sesuatu pada orang yang kita bagi, sama ada orang tu dia bagi duit pada kita ataupun dia bagi khidmat pada kita, benda tu tak boleh. Sebab hukum asal bagi daging korban ni ialah bagi tanpa mengharapkan apa-apa. Dalam erti kata lain, macam sedekah lah, tapi dia bukan sedekah, dia khusus, nama dia korban. Kita bagi pada orang. Dan daging korban ni sebaik-baiknya yang kita bagi pada orang ialah daging mentah tu lah. Okay. Ada orang dia bagi daging yang dah dimasak. Ada pandangan yang meringankan dalam bab ni, kata boleh bagi. Tapi yang tepatnya ialah yang bagi daging masak ni ialah untuk akikah sebenarnya. Akikah, kalau kita akikah, dapat anak ke dapat cucu ke semua, kita bagi ke orang daging yang sudah dimasak ataupun kita jamu orang makan. Okay. Tapi kalau korban, afdalnya ialah bagi daging yang mentah, bukan daging yang dimasak, berdasarkan apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para fuqaha telah bersependapat bahawa adalah haram hukumnya daging sembelihan korban al-udhiyah itu dijual. Kata Ibnu Rushd dalam kitabnya Al-Bidayatul Mujtahid, pada pengetahuanku, para ulama telah sepakat bahawa tidak diharuskan menjual daging korban. Walaupun orang kata apa, benda tu redha di antara kedua-duanya. Permasalahan yang berlaku sekarang ni di kalangan kita ni, daging tu okey, kebanyakannya ialah organ dalaman dan juga tulang belulang ni. Okay. Orang yang ambil bahagian dalam korban ni, contoh seekor lembu, 7 bahagian. 7 bahagian makna katanya 7 penama. Okay. Diuruskan oleh pihak lain. Sebab zaman COVID ni kita tak boleh buat secara terbuka. Ha, maknanya kita kena hantar rumah sembelih ke apa semua. Okay. Jadi pihak yang mengambil urusan untuk menyembelih tu,
dia kadang-kadang dia nak guna part ni, iaitu bahagian organ dalaman dan juga tulang ni. Okay. Daging semua dia dah asingkan dan dia minta kepada tujuh-tujuh penama ni dengan izin mereka untuk uruskan yang ni. Nah, urus macam mana? Urus untuk buat benda ni, buat benda ni. Boleh ataupun tidak, secara umumnya benda tu tak boleh. Sebab organ dalaman dan tulang juga bahagian kepada orang yang korban tu. Ha, walaupun orang tu redha, jadi kita tak boleh buat pandai lah. Orang yang terima, yang menguruskan daging korban ni tak boleh buat pandai. Dia tak boleh bedak suka hati dia. Dia kena maklumkan dan dia kena tahu benda-benda yang disifatkan sebagai daging korban ni tak boleh. Sebab ada orang dia guna organ dalaman tu, dia nak pergi bagi tempat lain. Sebab kebanyakan orang ni bila mana dia bagi daging dekat orang, dia bagi daging lah. Dia tak bagi daging dengan organ dalaman. Organ dalaman ni ialah kita bagi ke orang lain ataupun kita buat benda lain. Ada orang dia suka ikutlah, dia nak buat apa-apa, masakan ke apa semua, ataupun dia nak proses jadi benda lain. Benda itu perlulah diistilahkan atas nama korban. Tak boleh kita jual pada orang. Benda tak boleh. Sebab semua sekali, berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim tadi, Ali bin Abi Talib kata, Nabi kata semua sekali, apa yang berada di bawah kulit binatang korban itu ialah korban semua sekali. Bukan dagingnya sahaja, bahkan kulitnya pun termasuk daripada korban juga. Kita tengok apa lagi yang disebut sini. Walaupun ramai yang tahu bahawa menjual daging korban oleh pembuat korban itu dilarang, namun ada yang terlupa bahawa syarak juga menetapkan bahawa daging korban kepada penyembelih atau pelapah atau sebagai hasil upah kerja yang mereka lakukan adalah termasuk juga dalam hukum jual beli. Kita kena tahu hukum jual beli ni dia bukan tukar duit ringgit je. Dia juga tukar dengan perkhidmatan. Kita bagi daging, orang tu bekerja pada kita. Itu ialah bab daripada jual beli juga. Okay. Sebab sebahagian orang dia tersilap di sini. Okay. Demikian termasuk dalam larangan ini ialah memberikan bahagian korban kepada sesiapa sahaja yang terlibat dalam pengurusan korban atas dasar upah atau kerja yang dilakukan. Kita nak bagi kepada orang yang buat kerja sembelih ni, tolong sembelih binatang korban kita, kita nak bagi sama macam orang yang kita bagi korban yang lain, yang tak terlibat dengan korban. Itu tak apa secara umumnya. Sebab para ulama sebut, kita bagi ni tiga bahagian. Satu per tiga kita nak simpan. Contohlah kita nak satu per tiga daripada daging korban tu kita nak. Satu per tiga lagi kita bagi pada semua orang, termasuk yang menguruskan daging korban tu. Tukang sembelih, tukang lapar. Tapi kita kena jelas pada dia, ni bukan upah. Tapi secara umumnya dia masih lagi duduk dalam keadaan yang syubhah, orang kata kena tak kena dalam bab tu. Yang terbaiknya macam yang disebutkan oleh Ali bin Abi Talib, kami bagi kepada tukang lapah dengan tukang sembelih ni daging lain, bukan daging lembu yang dia sembelih tu, daging lain. Okay. Kami bagi dekat dia dan itu sebagai upah, ataupun lebih baik zaman sekarang ni bagi duit lah. Okay. Cuma nak sebut pada kita, kita boleh tapi kita jangan ada unsur lebih. Contoh sebab tahu dia sembelih daging lembu kita, bahagian kita, kita pun kata saya bagi dekat orang lain biasa sekilo, tapi dengan sebab kamu ni buat kerja lapah apa semua ni, saya bagi sekilo setengah. Itu termasuk dalam bab larangan itu. Tak sama kita bedak dia dengan orang lain. Okay. Jadi nak bagi pada dia sama macam kita bagi pada orang-orang lain pun sama. Dia duduklah dalam hukum berkongsi daging korban tu pada orang. Cuma nak sebut pada kita ialah daging korban, sasaran utama dia ialah kepada golongan fakir miskin. Sebab nak bagi golongan ini rasa daging itu. Okay. Sebab kalau kita tengok daging korban ini, bagi negara kita saya rasa dia tak nampak sangat. Bagi negara-negara yang betul-betul susah, yang memang jarang-jarang boleh makan daging ini, mereka memang menunggu waktu ni untuk dapat daging. Golongan yang miskin, tempat kita ni orang miskin, dia miskin tapi overall dia boleh makan lagi daging. Ha, dia beli makanan dekat kedai mana-mana pun ada lagi daging. Walaupun kita kata dia tu miskin lah. Ha, cuma miskin orang di Malaysia ni dia tak sedahsyat macam orang di Kemboja ke, orang di Afrika ke, yang memang orang kata apa, sangat-sangat miskin. Sebab tu kita akan tengok orang-orang di negara-negara ni memang dia tunggu musim ni. Okay. Dan di Malaysia kita ni walaupun dia miskin, kita tengok rumah dia rumah kayu, rumah pun papan pun dah usang dah kena makan anai-anai,
Tapi tengok dekat atap rumah ada astro lagi. Dalam duduk miskin pun. Boleh langgan yang bulan-bulan lagi. Okay. Miskin lah kita kata dia miskin. Cuma dia masih lagi kategori tidak melarat macam tempat-tempat lain. Tempat lain memang dia tak boleh. Okay. Cuma itulah orang kata apa, fokus daging korban ialah nak bagi kepada golongan-golongan yang miskin. Lepas pada tu orang nak bagi sanak saudara ke, adik-beradik ke, jiran. Benda tu termasuk dalam benda yang dibenarkan. Okay. Kita tengok apa lagi yang disebut sini. Al-Imam As-San'ani ketika mengulas hadis di atas dalam kitabnya Subulus Salam, beliau berkata hadis ini menunjukkan bahawa disedekahkan kulit dan apa yang menutupi binatang korban seperti mana disedekahkan dagingnya. Ianya tidak boleh diberikan kepada penyembelih atau pelapah sedikit pun darinya. Ini kerana termasuk dalam hukum jualan disebabkan kedudukannya sebagai upah. Hukum sembelihan korban sama juga dengan hukum sembelih haji, di mana daging dan kulitnya tidak boleh dijual beli dan juga tidak boleh diberikan kepada penyembelih dan pelapah sedikit pun. Korban sembelih haji ni maksudnya orang yang buat haji, haji tamattu' dengan haji qiran. Kalau orang yang buat dengan haji ifrad ni, dia tak kenalah benda tu. Okay, haji tamattu' ni kita dah siap bayar. Yang kata bayar dam tu ialah bayar untuk sembelih tu. Sebab kita ambil, diangkat sikit kelonggaran. Memang orang Malaysia kebanyakannya buat haji, dia akan buat haji tamattu'. Sebab kita duduk di kata apa, di tanah suci tu tempoh dia lama. Jarang je orang buat haji, orang Malaysia ni buat haji ifrad. Ada, saya jumpa ada orang Malaysia buat haji ifrad. Tapi letih. Haji ifrad ni tuan-tuan kena tahu, kita kena duduk dalam ihram lama lah, 10 hari ataupun lebih. Kebiasaan orang yang buat haji ifrad ni ialah orang-orang yang negara yang dekat dengan Arab Saudi. Orang Jordan ke, orang Syria ke, yang ni buat haji ifrad. Saya ingat dulu zaman belajar, saya tak pernah buat haji zaman belajar. Cuma tahun-tahun sebelum saya datang tu, dibenarkan pelajar Malaysia buat haji. Kita tak pakai kota Malaysia daripada Jordan, kita pakai kota Palestin. Sebab orang Palestin tak ramai pergi. Sebab masa tu negara dia orang dah under attack. Lepas pada tu Syria problem, kota Syria tu diberikan sikit. Okay. Jadi ada sebahagian pelajar yang pergi buat haji, dia ambil haji ifrad. Dia pakai kain ihram dia tu, kuning kain ihram dia. Sebab seminggu duduk dalam kain ihram, dia tengok orang Malaysia haji tamattu'. Haji tamattu' ni pakai waktu nak tawaf tu lah. Lepas pada tu naik, dia boleh pakai jubah, dia boleh mandi balik apa semua. Jadi yang selesa macam tu, dia ada kena bayar dam. Okay. Yang ambil tugas sembelih binatang untuk dam itu, dia pun tak boleh terima upah daripada daging. Sama macam orang yang sembelih untuk daging korban. Jadi yang paling terbaik dalam bab ni, bagi saya lah, bila mana kita jadi tukang sembelih, tukang lapar, kita tak ambil langsung daging yang kita sembelih itu. Tak ambil. Kalau dia bagi pun, itu lebih baik untuk tidak kita ambil. Kalau dia nak bagi upah dengan duit, itu lebih baik. Ataupun dia nak bagi daging lain yang bukan daging itu. Sebab takut termasuk dalam larangan yang disebut dalam hadis ini. Dengan hadis di atas jelas bahawa dilarang sesiapa yang melakukan korban memberikan daging atau apa-apa bahagian yang boleh dimanfaatkan dari binatang korban kepada penyembelih atau pelapah sebagai upah, seperti memberi daging atau kulit atau apa yang ada di belakang binatang tersebut seperti pelana dan lain-lainnya. Sampai tahap tu tak boleh bagi. Nabi kata bukan setakat kulit binatang tu, pelana, tempat duduk binatang tu. Maknanya di Malaysia ni tak berlaku lah. Okay. Contoh, kalau korban tu korban unta. Okay. Unta zaman Nabi ni dia kenderaan. Okay. Bila mana kenderaan, dia ada tempat duduk dia. Pelana lah kita panggil. Pelana daripada kulit ke daripada apa. Okay. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim daripada Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib kata, Nabi larang kami bagi pada tukang sembelih sampai pada tempat duduk tu pun tak boleh bagi. Tempat duduk bukan untuk kita makan. Bukan kita boleh makan pun. Tapi nak kata, orang yang jazar, orang yang jadi tukang lapah, tukang sembelih ni, tak boleh ambil satu pun daripada binatang korban itu. Walaupun tempat duduk. Tempat duduk ni dia tak masuk dalam bahagian korban orang. Maknanya kalau unta tu dah disembelih, 7 bahagian, dia tak ada kena pecah-pecahkan kusi tu, letak sikit-sikit, tak ada. Kusi tu tak masuk dalam daging korban tu, dalam bahagian korban. Yang masuknya lah di bawah kulit binatang tu saja. Gigi dia sampailah kepada ekor dia, semua. Kasut dan kaki dan kasut dia, semua masuk. Okay. Semua masuk dalam bahagian korban. Okay. Jadi sebahagian orang yang dia terlepas pandang, biasanya tukang lapar tu dia minta kulit. Ataupun dia minta tulang.
Okey. Kulit ni zaman dulu biasanya dia akan buat apa? Dia akan buat benda-benda untuk kegunaan harian. Kalau zaman Nabi ni kulit binatang macam lembu, kambing ni, dia orang boleh jahit, dia orang boleh buat tempat simpan air, nama dia kirbah. Yang tu tak boleh bagi pada tukang semai. Tempat kita ni tak tahu orang nak buat apa. Kulit binatang tak pasti aku, orang nak buat kulit kompang ke, boleh aku benda tu. Cuma nak sebut pada kita, benda tu pun tak dapat diberikan kepada tukang sembelih. Al-Imam An-Nawawi dalam kitabnya iaitu Al-Majmu' Syarah Muhadzab sekali lagi menegaskan pendirian mazhab Syafi'i, katanya telah sepakat Imam Syafi'i dan tokoh-tokoh mazhab Syafi'i bahawa tidak boleh sedikit pun dari sembelihan semasa haji dan umrah dan sembelihan korban itu dijual, sama ada ia korban nazar atau korban sunat. Okey, jadi jelas untuk yang pertama ni, tak boleh bagi upah langsung kepada tukang sembelih, tukang lapah daripada daging korban. Yang kedua, mengambil daging korban tanpa izin. Okey. Daging korban adalah milik pembuat korban, bukan milik masjid, surau dan seumpamanya. Pihak pengurusan masjid, surau dan pihak penganjur majlis ibadah korban dilarang bertindak sesuka hati mengagihkan daging korban kepada sesiapa sahaja tanpa mendapat keizinan terlebih dahulu dari pemilik sebenar daging korban. Okay. Yang ni banyak berlaku. Tambah-tambah musim sekarang. Sebab daging korban diuruskan tanpa dapat dilihat oleh penama-penama bahagian korban tu. Kalau sebelum datang penyakit ni, biasa majlis korban akan dibuat di pekarangan masjid lah. Jadi orang yang ambil bahagian korban tu, lelaki ke perempuan, dia boleh tengok lembu ke kambing ke yang dikorban atas nama dia. Okay. Sekarang ni semua kena buat di pusat sembelih. Majoriti lah. Ada masjid. Di Perlis ni ada masjid. Dibenarkan dengan bilangan yang terhad. Okay. Cuma nak sebut pada kita, bila mana benda tu diuruskan oleh orang yang ketiga, orang ketiga tak boleh buat pandai. Contoh, kalau orang yang ambil bahagian dalam korban itu, dia minta daging. Dia minta daging. Mana bahagian saya? Ha, maka orang masjid pun kata, ni, 2 kilo. Kita tak boleh pandai-pandai bagi 2 kilo. Selagi dia tak ikut, tak cukup 1/3 tu, 1/3 tu hak dia. 1/3 tu hak dia yang kita kena bagi. Kita tak boleh kata, kita dah bincanglah musyarat, kita hanya boleh bagi setakat 1 kilo. Tak boleh. Selagi mana ia masih lagi hak kepada si pemilik korban, kita kena bagi pada dia. Tapi saya tengok trend sekarang ni, pengagihan tu kebanyakan orang yang jadi penama korban ni, dia bagi pada masjid. Masjid bagilah pada mana-mana orang. Cuma bahagian yang dia boleh ambil tu, kadang-kadang dia nak ataupun dia minta. Bagi orang yang korban di Malaysia, bagi orang yang korban luar negara, tak ada isu lah nak minta balik. Okay. Cuma nak sebut pada kita bahawasanya, tidak boleh menguruskan daging korban yang masih dalam milik si korban itu, orang yang mengorbankan itu, kita buat pandai-pandai. Sebab 1/3 daripada hak milik diorang tu bukan setakat 2 kilo. Kita kena ikutlah anggaran. Sebahagian tu berapa? 70 ke? 80 kilo ke? 1/3 berapa daripada 70 kilo tu? Okay. Berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man dhahha minkum fala yusbihanna ba'da thalathatin wa baqiya fi baytihi minhu shay' falamma kana al-'aamul muqbil qalu ya rasulullah naf'alu kama fa'alna 'aamal maadi qala qulu wa at'imu wadakhiru fa inna dhalika al-'aama kana bin nasi jahdun fa aradtu an tu'inu fiha. Maksud dia, siapa di kalangan kamu yang menyembelih korban, maka jangan sehingga 3 hari masih berbaki di rumahnya walaupun sedikit daging. Apabila tahun berikutnya para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, apakah kami kena lakukan seperti tahun lepas, iaitu tidak boleh simpan daging lebih daripada 3 hari? Sabda Nabi, sila makan, jamu orang lain dan simpanlah. Sesungguhnya tahun lepas orang ramai dalam kesusahan dan kekurangan makanan, maka aku ketika itu mahu menolong mereka. Hadis ni Nabi kata pada para sahabat yang korban, mana-mana orang yang korban tahun ni, jangan simpan daging bahagian dia lebih pada 3 hari. Jadi sahabat duk ingat, siapa yang korban, kalau dia nak ambil bahagian dia, mesti kena ada dalam rumah kurang pada 3 hari. Lebih pada 3 hari, takut pahala korban hilang ataupun korban tu tak ada apa-apa. Okay. Bila mana masuk tahun seterusnya, sahabat tanya, macam tahun lepas ke ya Rasulullah? Rasulullah kata, tahun lepas aku tengok ramai orang susah. Sebab tu aku sarankan kamu orang semua ni, bagi daging tu pada orang lebih banyak daripada ambil bahagian tu.
Tahun ni kalau kamu nak simpan lebih pada 3 hari, silakan. Tak ada masalah. Tapi jangan lebih pada 1/3 itulah. Tapi bagi saya lah orang yang berkorban ni, tapi wallahualam sebab zaman berubah, orang yang dia boleh korban kebanyakannya ialah orang yang ada duit lah kalau kita kira. Okay. Dan dia nak makan daging bukan pada bulan korban pun bukan masalah bagi dia. Maknanya kalau bukan bulan Zulhijjah pun dia boleh makan daging. Hari-hari yang tak berlaku korban pun dia beli daging banyak dah rumah dia. Ha, jadi eloknya dia bagi semualah pada orang. Okay. Ataupun dia nak ambil sikit pun dibolehkan lah. Cuma jangan ambil banyak. Okay. Sebab ada orang dia tak tahulah, dia manusia ni bila mana dia tengok daging korban dia terliur lebih. Daging jual kat kedai tu tak berapa nak sangat. Kena tengok daging korban tu dia rasa sedap daging tu. Dia nak lebih sikit. Okay. Itulah kita kata ujian pada Tuhan. Kadang-kadang kita rasa sedap daging tu. Dan kita pula tiba-tiba datang, aku dah bayar dekat dengan 700-800 satu bahagian, nak ambil bukan main susah lagi. Okay. Ini benda yang kita kena faham lah. Ini perkara yang kita kena faham bahawasanya asal bagi korban tu ialah nak bagi pada orang, bukan untuk kita simpan rumah kita. Okay. Sebab tu ini benda yang selalu orang duk tanya. Tapi zaman sekarang ni, zaman pandemik ni, orang pun pendapatan taklah semuanya elok. Ada yang terjejas, ada yang pilih nak korban luar negara sebab satu bahagian luar negara ni murah sikit pada di Malaysia ni. Saya rasa di Malaysia, korban di Malaysia ada ke lagi satu bahagian lembu 300.5? Saya rasa tak ada kot. 400 pun tak ada. Paling murah pun 500.5 ataupun 600. Yang standardnya 6, 6.5, 7 kalau lembu yang besar. Bahkan ada yang satu bahagian 1000 pun kalau lembu tu besar. Okay. Bawah pada tu tak ada. Jadi ramai orang tanya saja, kalau dia tak mampu buat korban, memang korban ni kena buat tempat kita sebab dia syiar. Tapi zaman pandemik ni orang tak cukup duit, jadi ada orang pilih nak korban luar negara. Saya kata korbanlah luar negara kalau tak mampu buat di tempat kita. Yang penting kita berkorban. Okay. Walaupun korban ni ianya ialah sunat muakkad, dia bukanlah satu benda yang wajib dalam mazhab kita dan jumhur kata macam tu. Tapi kita kena ada sentiasa berazam untuk berkorban ni. Mazhab yang mewajibkan korban ni ialah mazhab Abu Hanifah yang dipegang oleh majoriti orang India dan Pakistan. Sebab tu kita tengok sunnah korban bagi orang India Pakistan ni, dia orang hidup. Walaupun pendapatan bulanan dia orang ni, rakyat dua negara ni, taklah semacam kita di Malaysia ni. Sebab ikut mazhab Abu Hanifah, barang siapa yang mampu untuk berkorban, barang siapa yang ada kemampuan, dia kena korban. Orang tanya Imam Abu Hanifah, apa maksud kemampuan? Apa maksud ada duit tu? Maksudnya ialah orang yang ada makanan yang dia boleh tahan sampai esok. Maknanya makanan dalam rumah tu boleh tahan sampai esok, orang tu berkeahlian untuk korban. Sebab tu majoriti mereka korban walaupun seekor kambing. Macam kita hari ni, makanan yang ada dalam rumah ni pun bukan esok je tahan, tahun depan pun tahan lagi. Banyak makanan tu pun akak bendera putih kak. Okay. Cuma nak sebut pada kita bahawasanya itu ialah bagi setengah mazhab lah yang mewajibkan. Okay. Tapi majoritinya ialah mengatakan sunat muakkad berdasarkan apa yang Nabi sebut. Nabi tunjukkan dalam perkataan Nabi tu siapa yang nak. Jadi yang paling tepatnya ialah hukumnya ialah sunat muakkad. Tapi ianya ialah syiar kepada orang Islam tu sendiri. Okay. Kemudian kita tengok yang ketiga, menguruskan sembelihan dengan cara kejam tanpa ihsan kepada haiwan sembelihan. Ini biasanya terjadi ketika proses merebahkan haiwan. Pisau yang digunakan dan meletakkan haiwan dalam ketakutan. Sifat ihsan atau simpati diwajibkan ke atas kita ketika menguruskan haiwan sembelihan, terutama korban yang merupakan ibadah kepada Allah. Okay. Yang ni ialah waktu nak berlaku korban, nak sembelih binatang tu. Okay. Kita tahu bahawasanya tempat kita ni lah, masyarakat kita ni, orang Melayu ni, dia nak rebahkan binatang ni bukan benda yang senang lah. Okay. Saya tak tahulah, cuma saya tengok orang kata apa, di kebanyakan orang kita buat ni dia macam payah sikit. Orang-orang yang berkemahiran saja yang boleh. Tak semua orang yang mampu buat benda ni. Orang-orang tua yang ada ilmu yang okey sikit, dia boleh rebahkan binatang dengan mudah. Okay. Sebab saya pernah tengok orang buat korban. Korban tu dibuat dalam kem askar. Kem askar, tuan-tuan faham? Askar semua dalam tu, semua tentera. Okay.
10 orang nak rebahkan lembu tak boleh. Walaupun dia orang askar tu berlari pagi-pagi berapa ratus kilogram pagi-pagi. Berlari tu 5 kilometer, 10 kilometer. Seekor lembu pun 10 orang tak boleh jatuh lagi. Okey, maknanya dia kena ada kemahiran lah. Okey. Dalam bab nak merebahkan lembu tu, fikirlah cara yang paling ihsan supaya tak nampak orang kata apa menyakitkan binatang tu. Kena fikirlah. Saya rasa orang-orang yang berpengalaman dia tahu cara ni. Cara macam mana? Tapi cara-cara yang ekstrim tak termasuk dalam apa yang Nabi sebut sebagai ihsan. Sebab ada orang dia guna kaedah nak suruh lembu tu rebah, dia tampar lembu tu. Memang rebahlah lembu tu, tapi tampar tu dia tak termasuk daripada benda yang menyakitkan haiwan tu dulu. Okey. Dia beza sebab kita di Malaysia ni banyak orang sembelih lembu pada orang sembelih unta. Unta tak ada isu untuk kita rebahkan dia. Memang tak pernah tengok orang Arab sembelih unta dalam keadaan unta tu rebah. Sebab unta ni dia guna kaedah ta'an. Ta'an ni maksudnya tikaman daripada bawah pangkal leher dia. Orang tak akan sembelih unta ni di dekat dengan mulut dia tu. Orang akan sembelih yang dekat dengan dada tu. Jadi orang akan tikam situ. Okay. Cuma orang kata apa, tidak menyakiti binatang. Jangan ikat terlalu ketat sangat. Jangan orang kata apa guna tekan terlalu kuat sangat apa semua sehingga menyebabkan sakit, dan jangan buat di hadapan kawanan-kawanan dia yang lain yang menunggu giliran nak kena korban tu. Sebab itu termasuk daripada ihsan terhadap orang kata apa binatang korban. Okey. Berdasarkan hadis yang diriwayatkan sini, hadis yang diletakkan sini ialah hadis riwayat Muslim. Nabi kata innallaha katabal ihsana ala kulli syai'in. فَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَةِ وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الزِّبْحَةِ وَلْيُحِدَّ أَحَدُكُمْ شَفْرَتَهِ وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهِ. Okay. Maksud dia apa? Sesungguhnya Allah Azza wa Jalla menuliskan, mewajibkan ihsan ke atas segala sesuatu. Apabila kamu mahu membunuh dengan alasan yang sah, maka perelokkanlah pembunuhan itu. Apabila kamu mahu menyembelih, maka perelokkanlah penyembelihan itu. Dan hendaklah kamu menajamkan mata pisau, dan hendaklah dia merehatkan, menyenangkan haiwan sembelihan tu. Ini orang-orang yang pakar sembelih ni, dia tahulah macam mana mata pisau-pisau yang jenis macam mana, golok yang jenis macam mana yang digunakan. Berdasarkan hadis di atas, memastikan pisau benar-benar tajam. Haiwan yang diuruskan dengan tenang merupakan sebahagian daripada tuntutan ihsan. Merupakan sebahagian daripada tuntutan ihsan. Antara perbuatan yang menafikan sifat ihsan ialah mengasah pisau atau menyembelih binatang korban di hadapan binatang korban yang sedang menunggu giliran untuk disembelih. Riwayat Al-Hakim dalam Al-Mustadrak daripada Abdullah bin Abbas, anna rajulan attaja'a syatan yuridu an yazbahaha wa huwa yahuddu syafratahu, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aturidu an tumitaha mautatin hal haddatta syafrataka qabla an tudji'aha. Bahawa seorang lelaki membaringkan biri-biri yang hendak dia sembelihnya, di samping ketika itu dia menajamkan mata pisau di hadapannya. Maka Nabi bersabda, apakah engkau mahu membunuhnya beberapa kali? Mengapa engkau tidak tajamkan mata pisaumu sebelum engkau membaringkannya? Okay, jadi hadis tu tunjuk pada kita untuk berlaku ihsan kepada binatang. Okay, jadi ini antara benda-benda yang poin dia ialah pisau yang tajam dan tidak merebahkan binatang dengan cara yang menyakitkan. Okay. Cara sembelih, orang yang sembelih dia tahulah. Cuma yang dituntut dalam syariat ialah putus dua urat. Satu urat ialah urat pernafasan, satu lagi ialah urat nadi dia. Orang yang biasa sembelih dia tahu, saya tak biasa sembelih. Cuma dua urat tu dia putus, maka sembelihan itu termasuk dalam sembelihan yang sah. Petua-petua yang lain yang berkait dengan bab sembelihan tu, itu tambahan. Sebab tu kita akan tengok ada orang dia tambah petua. Nak-nak belah pantai timur ni dia banyak petua yang pelik-pelik. Guna minyak hidung luruk dekat mata pisau. Tujuan dia apa? Tak nak bagi daging tu banyak lemak. Dia lemak ni tuan-tuan, dia bukan atas mata pisau. Kalau lembu tu jenis makan tak sehat, dia banyak lemak dia. Macam orang je, Pak. Dia tak ada lah bila mana mata pisau tu kena air hidung kita, minyak hidung kita, jadi lemak tu hilang tak ketahuan hala. Ini tambahan je lah, amalan-amalan. Ada orang kata apa, bagi
petua-petua nak sembelih ni macam-macam. Okey. Ada setengah-setengah tempat tu tak nak bagi daging tu bau. Dia kumpul siap-siap apa nama ni? Daun limau kasturi. Saya ni yang saya pernah tengok zaman kita kecil-kecil dululah di belah pantai timur ni. Kumpul siap-siap, bila mana dia sembelih tu dah putus, dia sumbat dalam tempat yang sembelih tu dengan daun kasturi, tak nak bagi daging tu bau waktu masak nanti. Okey. Itu tambahan jelah. Ha, zaman Nabi sebab daun kasturi ni di tanah Arab memang tak ada lah. Okey. Cuma nak sebut pada kita bahawasanya itu tambahan. Boleh jadi betul, boleh jadi tak betul. Amalan-amalan itu. Okey. Ia kata apa? Tambahan semata-mata. Ha, yang penting uratnya putus dan dia guna pisau yang tajam. Nak kangkang ke, nak kepik ke waktu sembelih, itu masing-masing punya style. Yang penting putus. Okey. Sebab kau tengok orang Arab dia sembelih, tak ada ah benda-benda yang macam kita selalu duk buat ni. Okey. Orang Melayu kita dia banyak kena kangkang, kena kemam asam Jawa, asam gelugur, asam keping, macam-macam. Itu tambahan. Benda tu memang ada pun. Dan benda tu dipopularkan oleh ustaz-ustaz di meja penceramah ni. Okey. Cuma nak sebut pada kita, nak buat buat, tak nak buat pun tak ada apa, yang pentingnya ialah putus. Pisau itu tajam dan uratnya putus dan tidak menyakiti binatang itu. Yang keempat, menggunakan harta orang ramai untuk korban. Pensyariatan ibadah korban adalah ditujukan ke atas individu. Hukumnya adalah sunat yang dituntut bagi sesiapa yang memiliki kemampuan melakukannya. Mereka yang tidak berkemampuan tidak perlu bimbang dengan hal ini. Ibadah korban tidak terlaksana dari haiwan korban yang berupa daripada harta kerajaan, institusi tertentu, badan-badan korporat dan tabung orang ramai dan seumpamanya. Dulu benda ni masyhur di setengah-setengah masjid. Maknanya ada satu pihak datang bagi lembu 10 ekor daripada bank sekian-sekian, daripada syarikat sekian-sekian. Dia kata ni korban daripada syarikat. Sebenarnya benda tu saya taklah kata tak sah, cuma penama dia tak jelas. Seekor lembu dia 7 bahagian, dia perlu ada nama. Tiba-tiba nama dia lah atas bank sekian, atas syarikat sekian, dia tak jelas. Dia kena jelaskan nama siapa pemilik bahagian-bahagian tu. Ha, supaya orang kata apa, kita tahu ini daripada duit mana, ini daripada sumber mana. Ha, supaya jelas daging korban dan juga sedekah orang. Sebab dia tampal atas nama korban tu, dia sedekah sebenarnya. Korban lain, korban ni dia amal ibadat individu. Dia macam haji, tuan-tuan. Haji ni orang tu kena pergi tawaf, orang tu kena pergi sa'i, orang tu yang kena wukuf di Arafah. Dia tak boleh haji atas nama syarikat. Syarikat tu yang pergi haji. Dia tak boleh. Syarikat tak boleh pergi tawaf. Okay. Syarikat, dia ibadah individu. Sebab ibadah maliyah dan juga ibadah badaniyah, dia berkumpul sekali dalam tu. Okay. Jadi yang tepatnya ialah untuk dia jelaskan nama penama tu. Contoh kalau dia nak bagi masjid untuk urus, sebab mungkin dia korban banyak bahagian, dia nak bagi masjid, tapi nama tetap balik pada dia. Ha, dia tak boleh guna atas nama anak karya. Contoh 10 ekor lembu, 10 ekor ni syarikat ni dia bagi tahu pada pihak masjid, carilah mana-mana orang, bubuh je nama. Tak boleh, sebab pahala tu ataupun benda tu akan balik kepada pihak yang bayar itu. Dia tak boleh orang kata apa nak jelaskan macam tu. Dia kena jelaslah, tak boleh atas nama syarikat. Ha, maknanya kalau dia kata siap-siap, ni syarikat ni tolong bayar 10 ekor lembu. Lepas tu orang masjid carilah anak qaryah berapa orang, atas ekor ni 7, carilah 7 tu, 70 orang nama, bubuh nama semua siap-siap. Okey. Kita boleh berkorban atas pemberian orang. Contoh orang tu bagi duit, orang tu kata duit ni awak korban nama awak sendiri. Tak apa. Benda tu okey, benda tu sah pun. Rezeki kita lah tu. Macam kita pergi, ada orang dia dapat pergi haji, duit orang yang bayar, umrah orang yang bayar. Tapi nama tu nama dia, yang duk buat tu ialah dia. Ha, jadi menggunakan harta yang tak jelas ni, tak tahu siapa, benda tu ialah benda yang syubhah dan menyebabkan orang kata apa, korban tu tak mendapat ataupun tak mencapai matlamat dia lah. Yang kelima, berkongsi binatang korban lebih daripada jumlah yang diizinkan. Berkongsi melakukan korban seekor kambing atau satu bahagian lembu atau unta dengan dua individu atau lebih, ini kerana seekor kambing atau satu bahagian lembu atau unta hanya boleh dijadikan korban untuk seorang individu sahaja. Maknanya satu ekor kambing, satu ekor
unta, satu ekor lembu ni, kambing satu orang je lah, satu nama. Lembu dan juga unta, 7 orang penama dan tak boleh lebih daripada tu. Okay. Cuma orang dia selalu tanya. Berdasarkan hadis yang masyhur riwayat daripada Abu Ayyub Al-Ansari, hadis tu kata Abu Ayyub, Nabi ni bila mana Nabi korban, Nabi kata bismillah dengan nama Allah. Korban ini di atas namaku, keluargaku dan umatku. Nabi kata pada binatang korban tu. Okey. Secara umumnya kalau kita tengok kata-kata Nabi tu dia macam cover semua orang dah dalam bahagian Nabi tu. Termasuklah kita yang akhir zaman ni pun, kalau secara umumnya lah, kita telah dapat bahagian korban dengan sebab Nabi sebut macam tu. Nabi kata korban ini ialah korban daripada Muhammad, keluarga Muhammad dan juga umat Muhammad. Walaupun dia hanya seekor kambing saja. Okey. Ini ialah bab yang disebut sebagai sunnah kifayah. Sunnah kifayah ni nak pakai musim pandemik ni bolehlah. Satu rumah ada 7 orang, 8 orang, isteri sekali dengan anak-anak. Tak cukup duit nak buat satu bahagian satu penama. Contoh dalam rumah kita anak 5 orang, dia seorang, isteri dia, dah 7 bahagian seekor lembu. Itu semua hak dia. Kalau dia mampu dia buatlah. Kalau dia tak mampu, dia cuma ambil satu bahagian daripada 7 ekor, daripada 7 bahagian tu, yang 6 lagi tu orang lain ambil. Cuma dia kata ini bahagian aku dan juga family aku. Benda tu boleh dari segi sunnah kifayah. Tapi dari segi pahala secara individu tu dia tak dapat lah. Sebab pahala korban itu ialah atas orang penama sahaja. Sebab binatang korban ni dia akan disaksikan balik nanti dan dia akan sebut nama seorang tu. Dia tak akan sebut nama ramai-ramai ni, dia tak boleh sebut. Cuma cara Nabi tunjuk tu ialah keadaan-keadaan yang tak mampu. Contoh keadaan sekarang, orang tak cukup duit nak beli semua. Cuma nak kata kepada kita bahawasanya benda tu ialah bab yang disebut sebagai sunnah kifayah. Seterusnya, melakukan korban daripada sumber yang haram. Korban merupakan ibadah kepada Allah, maka tidak boleh melakukan korban dengan menggunakan hasil dari wang yang haram seperti hasil riba, hasil judi, mengambil hak orang lain dan seumpamanya. Okey. Yang ni umum jelah. Yang terakhir dalam risalah kita ni, menganggap tidak sah sembelihan yang tidak menyebut nama pembuat korban. Ada sebahagian orang kita ni dia faham macam tu. Waktu nak korban tu, dia akan suruh satu orang baca nama. Korban ini atas nama sekian. Kalau kambing okeylah sebab satu orang je nama. Kalau lembu dia baca. Satu, satu, satu. Saya ingat waktu di Jordan tu tahun 2, tahun 3. Waktu tu delegasi daripada Malaysia ramai datang. Dia orang nak bagi daging korban tu kepada pelarian Syria. Dia beli 100 ekor kambing dan yang mana duit tu ialah daripada orang-orang Malaysia yang dah beli bahagian korban. Kemudian beberapa puluh ekor daripada lembu. Jadi kami pelajar ni kena cover. Okay. Jadi delegasi tu datang, dia nak buat susah. Dia macam orang kata apa, setiap seekor kambing, seekor lembu tu nak kena baca nama dulu. Kebetulan hari tu pula hari raya di Jordan tu jatuh pada hari Jumaat. Jadi kita orang bekerja nak dengan sembahyang Jumaat lagi. Okay. Tapi walaupun itu ada hukumnya lah. Cuma nak sebut pada kita, dia nak pakai style Malaysia dia lah. Nak sebut satu-satu korban ni atas nama sekian, baca sekian-sekian, nak ambil video, nak hantar pada orang Malaysia, takutlah daging dia ni tak sampai apa semua. Benda tu dia rumit lah. Sebab lembu banyak, kambing pun banyak. Dan kita kena tahulah perangai korban di negara Arab ni bukan macam Malaysia. Malaysia kalau kita korban, yang akan duduk di kawasan daging korban tu ialah orang-orang yang menguruskan daging korban jelah. Okey. Tapi di Jordan ni yang akan datang ialah masyarakat setempat. Belum sempat kita letak dalam plastik lagi, 2 besen dah hilang daging tu. Dia ambil. Okey. Yang buat saya duk perasan waktu tu saya jadi mengarah program, ada seorang ni daripada pukul 11 dia mari, dia tinjau, dia pun mari dekat saya tanya aku nak sekilo. Saya kata nanti kena sudah semua baru boleh bagi. Okay, dia lari. Pukul 12 dia mari pula. Pukul 1, pukul 2, pukul 3, pukul 4, pukul 5 sampai pukul 6. Muka dia je. Saya tanya beberapa orang kawan yang di AJK, dalam dia duk tinjau tu rupa-rupanya 6-7 plastik dah yang dia duk bahan. Maknanya diam-diam dia duk ambil dah. Okay. Dia ada sikap tak sabar.
Sebab tu agak sukar menguruskan daging korban luar negara dengan sikap orang yang jenis tak sabar ni. Ha, tu di Jordan, kalau di Mesir, di Sudan lagi dahsyat, yang tempat orang jarang-jarang makan daging ni lagi dahsyat benda tu. Jadi dia sukar. Kalau duk duk kaedah baca nama, belum sempat kita nak baca nama, daging duk hilang banyak dah. Okay. Jadi ini tempat kita boleh aku nak baca nama. Kalau tempat lain rasanya benda ni agak sukar. Dia masih sah walaupun tak baca nama tu. Korban itu masih lagi diterima. Okay. Secara umumnya kita dah selesai kita punya, orang kata apa, kita punya risalah kita ni. Cuma saya nak sebut beberapa perkara saja yang orang selalu duk tanya, sebab ianya berkait dengan masalah kata apa sekarang, iaitu melakukan korban kepada ahli keluarga yang sudah meninggal dunia. Kalau sekarang ni melakukan korban kepada ahli keluarga yang koma dengan sebab COVID ni, bila KL banyak orang tanya soalan ni. Family dia dah duduk dalam ICU, dia dah koma dah dengan sebab dia kena COVID stage 5, stage 6, tapi anak dia tu nak korban bagi ayah dia, boleh ataupun tidak korban pada orang yang dah mati ataupun orang yang sedang koma? Dia tak mati lagi, dia koma. Okay. Pertama sekali kita nak tahu, ibadah korban ialah ibadah individu, macam solat juga, macam puasa. Okay. Boleh ataupun tidak untuk kita korban pada orang yang dah mati? Boleh kalau dia wasiatkan sebelum dia mati. Tapi kalau dia tak wasiatkan, kita tak perlu pun untuk korbankan pada dia. Tak perlu. Okay. Cuma kalau kita niatkan pahala kita, korban tu bahagian kita, pahala tu pergi ke ayah kita yang dah meninggal, benda tu boleh. Tapi kalau kita nak letak penama tu ialah orang mati tu, dia tak boleh, sebab peluang dia untuk korban tidak ada dah di dunia sebab dia dah mati. Ha, sama juga dengan isu buat badal haji pada orang yang mati. Orang yang dah mati boleh ataupun tidak buat badal haji? Pendapat ulama berbeza dalam bab ni. Cuma pendapat yang paling jelas ialah bila mana satu orang tu dia dah mati, maknanya dia tak ada lagi peluang untuk buat haji. Zaman dia hidup dia tak ada. Jadi dia dah mati, dia tak ada. Yang ada dalam hadis sebut ialah boleh buat badal haji pada orang yang sakit. Dia tak mati lagi, dia sakit. Ha, dia sakit, kita boleh buat pada dia. Ha, cuma orang Melayu kita ni dia sukalah buat badal haji. Saya dulu pun banyak terima pertanyaan orang boleh buat ataupun tidak badal haji. Cuma saya nak dedahkan sesuatu lah. Badal haji ni pengalaman saya lah. Saya banyak tahun juga duk urus tentang benda-benda ni. Setakat yang saya tengok, orang yang kita bayar untuk buat badal haji tu, dia tak pergi pun buat haji. Setakat yang saya tengok. Sebab ini semua, kita akan, bukan kita lah, syarikat-syarikat tertentu, saya tak nak sebut nama, dia ada syarikat-syarikat gergasi di Malaysia yang buat benda ni. Okay. Dia sak benda ni kepada orang patani ataupun orang Melayu yang dah lama duduk di Mekah. Ha, dia dah lama duduk di Mekah. Okay. Jadi diorang ni lah yang akan ambil bayaran duit tu, 1,500 ke 2,000 ke untuk badal haji. Diorang akan buat haji bagi pihak keluarga kita yang dah kita bagi nama. Okay. Saya dapat maklumat ni daripada sebahagian pelajar-pelajar Malaysia yang duduk di Mekah ataupun yang duduk di Madinah. Setakat yang kita tengok, kerajaan Saudi mengehadkan untuk orang yang pergi ke Padang Arafah ni, yang wukuf Padang Arafah ni, tak semua orang boleh masuk. Orang, sebab kerajaan Saudi dia ada rekod siapa boleh, siapa yang buat haji tu. Semua negara dia ada rekod. Dan kalau kita masuk wukuf tanpa rekod, nama kita tak ada, kita boleh kena denda dengan bayaran tertentu. Kita akan di-ban masuk Arab Saudi untuk tempoh yang lama, 10 tahun ataupun 15 tahun. Okay. Jadi pihak yang buat secara haram ni ada yang pergi, dia orang kena tangkap. Ada yang ambil duit, dia orang duduk kat rumah je, tak wukuf pun. Ha, dia orang duduk bilang duit itu, dia nak beli benda lain. Itu yang jadi. Okay. Tapi CJ tu dikeluarkan. Okay. Jadi saya selalu beri saranan lah kepada orang-orang yang nak buat badal haji ni. Kalau dia punya family dia sakit, boleh lah sebab dalam hadis semua macam tu. Tapi carilah pihak yang paling dipercayai. Setakat ni yang memang bawah pengurus tabung haji tu sendiri, memang ada. Tabung haji sendiri memang dia ada pekerja dia, orang sana yang memang buat haji, memang betul buat. Kalau yang syarikat lain ni tengok, ada yang okey, ada yang tak okey. Tapi saya rasa gusar lah pada orang yang cepat sangat. Okay. Ha, kalau kita nak buat haji, kita sendirilah nama kita. Ha, sama juga dengan bab korban ni. Kalau kita nak buat korban pada yang dah mati, kalau dia wasiat, buat. Dan orang yang koma, kalau dia pesan sebelum dia koma suruh buat, kita buat lah. Kalau dia tak pesan, tak perlu buat. Sebab setiap ibadah itu, orang yang buat tu saja, satu orang tu saja yang bertanggungjawab terhadap
ibadah itu. Okay. Jadi ini soalan yang orang selalu duk tanya. Boleh ataupun tidak buat korban pada orang yang dah mati? Jawapannya secara umumnya tak boleh lah. Tak, tidak ada kenyataan para ulama ataupun Nabi sendiri yang buat benda tu, melainkan orang tu hidup saja. Kalau ada wasiat, benda tu dibenarkan. Yang kedua ialah orang selalu tanya, boleh ataupun tidak nak niatkan korban dan akikah dalam satu sembelihan. Ha, contoh, dia korban, esok lusa ni dia korban. Lepas pada tu, dalam masa yang sama dia nak akikah sekali. Maknanya atas satu sembelihan tu niat korban dan akikah. Boleh ataupun tidak. Dalam mazhab Syafi'i sendiri pun ada dua pendapat. Imam Ibn Hajar Al-Haytami dalam kitab di Fatawa Kabir, dia kata tak boleh dua niat satu sembelihan. Nak buat korban, niat korban. Nak buat akikah, niat akikah. Okay. Tapi Imam Ar-Ramli, juga tokoh dalam mazhab Syafi'i, dia kata boleh. Dan kedua-duanya dapat pahala. Ha, Imam Ibn Hajar Al-Haytami dia kata, kalau buat dua-dua, maknanya satu sembelihan, dua niat tu, dua-dua tak dapat pahala. Korban pun tak dapat, akikah pun tak dapat. Okay. Yang lebih tepatnya ialah memisahkan. Pisah. Kalau kita nak korban, kita korban dulu. Sekarang ni kita duduk musim mau korban, kita korbanlah. Akikah tu biar dulu. Akikah tu nanti-nanti kita boleh buat akikah. Sebab tempoh akikah ni daripada usia anak tu baru keluar 7 hari sampailah kepada usia baligh dia 15 ataupun 9 tahun bagi perempuan. Okey. Sepanjang-panjang tempoh tu kita boleh buat. Tapi kalau datang korban, kita dahulukan korban. Sebab korban ni dia syiab. Akikah tu dia, orang kata apa, tambahan sahaja. Ha, cuma dalam keadaan, kita kena realistik jugalah. Keadaan orang sekarang ni, dia tak cukup duit. Contoh sekarang, kebetulan anak keluar musim PKP lama sangat, anak pun banyak. Okay, jadi nak korban ni, nak buat akikah sekali dengan nama anak. Okay. Okay, saya habis dulu lah, lepas pada tu kita azan. Okay. Nak buat akikah tanah mana? Benda tu boleh kalau kita nak taklid kepada pendapat Imam Ar-Ramli. Sebab takut lepas pada ni duit tak tahu lagi nak datang. Lepas pada ni ada ataupun tidak duit. Jadi kita buatlah dua niat atas satu sembelihan. Tapi dari segi ikhtiar, dari segi lebih berhati-hati, saya setuju dengan pendapat memisahkan. Sebenarnya, kalau kita tengoklah, amalan suka gabung-gabung ni, biasanya soalan tu akan mari daripada orang Melayu je kebanyakan. Ha, kalau Arab, benda ni tak timbul. Dia benda yang sama. Bila mana masuk Hari Raya Idul Fitri, lepas pada tu puasa 6 hari bulan Syawal, orang akan tanya soalan, gabung puasa, niat puasa 6 dengan puasa ganti. Soalan yang orang selalu tanya. Ha, bila masuk korban ni nak gabung niat korban dengan akikah. Jawapnya benda tu yang sepatutnya kita orang kata apa, kita beza-bezakan. Walaupun Imam Ar-Ramli dia kata dia kias dengan salat tahiyatul masjid, bolehnya dua niat di atas satu sembelihan. Sebab dia kata salat tahiyatul masjid ni dia boleh jadi salat yang khusus ataupun salat yang ditampal pada salat lain. Contoh, kita masuk masjid, orang dah azan. Jadi tahiyatul masjid kita ialah salat sunat rawatib ataupun qabliyah itu. Tapi kalau kita masuk, orang tak azan lagi, tak ada apa-apa lagi, kita pun salat sunat. Salat sunat itu menjadi salat sunat tahiyatul masjid secara umumnya lah. Okay. Jadi nak sebut pada kita bahawasanya itu benda yang selalu orang tanya. Eloknya kita pisahkan. Tapi kalau tak mampu nak taklid pada pendapat Imam Ar-Ramli tu, dipersilakan. Tapi dari segi yang lebih tepat ialah kita asingkan. Okay. Jadi setakat tu saja kita punya perkongsian pada malam ni. InsyaAllah untuk minggu depan macam biasa kita punya kuliah, tapi kita balik kepada kitab asal kita lah, iaitu kitab Talbis Iblis. Sunan Abi Daud pun kita biarkan dulu, kita habiskan Talbis Iblis dulu. Setakat tu saja. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.